Nama saya Lemuren Janin, berasal dari kampung Pinawantai Ranau. Pada tahun ini, Matrix Show tahun 2017, saya mengambil bidang animasi stop motion. Animasi saya bertajuk The Legend of the Sungut. Animasi ini membawa cerita tentang akibat tidak mendengar nasihat daripada ibu. Nak, kada pingkasai nok amutku, au kawasa pingitan. Kotogo di Loregon, sangano di Lawulu. Oh.